Naib Presiden PKR Zuraida Kamarudin menafikan beliau sudah menyertai Parti Bersatu. Mengakui tidak berniat menyertai parti politik lain, Naib Presiden PKR itu bagaimanapun tidak akan membuat laporan polis susulan penyebaran surat dan borang keahlian Bersatu yang dikatakan membabitkan dirinya. Mengulas bilakah beliau akan memberi jawapan terhadap surat tunjuk sebab yang diterima daripada lembaga disiplin PKR, Zuraida berkata beliau akan menjawab sebelum tarikh akhir pada 29 Januari ini. Beliau diberi surat tunjuk sebab pada 15 Januari lepas atas tuduhan salah laku disiplin dan diberi tempoh selama 14 hari untuk mengemukakan jawapan. Fokus utama beliau kini terus menjalankan tanggungjawab dan tugasnya. Selaku Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan, Zuraida melancarkan laporan pencapaian 2019 kementeriannya di Putrajaya. Lembaga disiplin PKR dilaporkan telah memulakan siasatan pelbagai laporan salah laku, membabitkan ahli dan pemimpin kanan parti termasuk Zuraida. Ia berkaitan insiden ketika dan selepas Kongres Nasional PKR di Melaka bulan lalu.